guys. So sekarang ni kita dekat Langkawi. So, kenapa kita berempat je? Sebab yang lain tengah rehat dekat dalam hotel. So, kita macam tanya nak pergi mall. So, kita datanglah pantai kejap. Kosong je weh. Dia macam, bukanlah tak panas. Dia agak silau sikit. Tapi tak panas. Macam tu lah. Water spot. Jalan-jalan. Oh, lah, kalau awal boleh tengok sunrise. Oh my god, teringin. Dah cantik tapi boleh mandi laut. Eh, nasi tak nak? Tak nak, kenyang. Oh, tak nak. Dia ni kenyang ni, bukan time makan. So semua our family dah turun. Diorang dekat situ nak ya, makan. Tak tahu lah ni makan malam ke makan petang. Sempat lah eh bapak. Lili. Lepas sekarang ni kita nak pergi tukar baju mandi. Longkang nak makan sakit dah leher aku. Cepat. Ayah lah. Sakit lah. Push lah. Untuk so kita dah sampai. Kita nak tukar baju berenang. And kita tengah tunggu family kita dah habis makan. Lepas tu kita nak parceli. Jalan-jalan Allah. Hei, eventually
Jender buat apa? Campak masuk. Campak masuk laut. Kalau kena tanam. Kalau kena tanam. Ya. Kalau kena tinggal. Ya. Tanam. 2 hours later. Night walk. Menang kat belakang. Ayun. Ayun. Mesti lah ada. Ambil. Balik dia buka lagi tak? Lapar. Ha? Jalan dulu. Lapar tapi nak jalan dulu. Ayuh. Ada tengok ni. Hai. Aduh. Daging besar sih. Dan ini kan juga babi. Oh. Esok ke tengah sikit. Ya. Tengah. Rambut panjang. Jangan dah. Ini Aira. Siapa Aira angkat tangan? Wow. Tada guys. Alala. Excited, excited. Alah dah habis ke? Kalau tak hujan lagi, kami buat second show for you guys. Nah, ada satu show. Guys, that was so good. Hey, panas ni muka. Hello, semua ada pakai tudung. Thank you so much for coming to South Korea. Thank you so much. You guys are doing a special thing. Thank you. So habis dapat show tu and with muka yang panas. Kita tengok kan? Aira nak ambil gambar tak? Aira, hi. Hi, Aira, hi. Hi. Aira cakap hi. Cakap hi. Aira tadi tu teman lo tengok. Mega pantai lah. Tapi tak nampak pantai. Pantai? Pantai? Where are you? So sana meriah sikit. Sini pantai. Dengarlah bunyi pantai. So tu je day one for today. Day one in Langkawi with family. So tu je. See you guys in next video. Bye.